Matahari bos, Pro 2 Myvi X 1.3 auto tahun 2015. Kereta masih cantik. Cat dah tukar baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, cek-cek kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik. Aircon semua okey, sejuk.